Wow, Guileux là, Guileux là, Guileux là. Guileux là. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Okey, aku terkejut tu sampai nak terbirak dah ni. La ilaha illallah. Okey. Guys, Pontianak tu. Kejap ah, bagi aku relax tu. Tak nampak tu. Apa benda tu? Apa benda tu sampai nak terberak ni aku ni terkejut ni. Benda tu tak nampak apa-apa. Tak nampak apa-apa kepala bapak kau. Aku sampai nak terberak dekat sini. Kau kata tak nampak apa-apa. Kau ni memang anak sundal, kau tahu tak? Mak kau main tanpa kondom, dapat kau. Dah nak berak. Black, aku nak terberak, Black. Terkejut, Black. Black masuk, Black. Black masuk, Black. Okey tak, okey tak. Bagi aku berak ya. Dan ni dan berak. Ya. Weh, dekat tandas tadi tu rambut semua clear, nampak dah. Dah nampak dah. Dekat tandas tadi rambut semua clear. Memang clear. Memang clear, Black. Aku nak berak jap. Nak mencik tandas jap. Aku nak bawa ke? Nak bawa ke? Eh, sini. Ha? Nak berak? Berak. Oh. Kecik. Siap buat rekod ni. Kau aku pantau kau dah live ni lah. Ha? Kalau kau nak bawa, kau nak simpan dulu ke? Nak simpan dulu. Nak simpan dulu. Ha. Ada ke, Pak? Saya on tengahan. Cuma lag lah. Sebab dia saya guna ni. Dia tak ada mood, bukan apa, line Bigo kan. Line dia punya line signal masalah sikit. Inilah penjelasan saya. Okay. Saya bukan saja nak end live. Live on, live on, live on tak. Alung kat ujung dah. Di tandas. Saya dekat sini. Prop kau. Ada api-api nanti api. Kau nak prop tak, Soleha? Api-api. Hunting guna pun. Hello. Tak, aku akan guna. Aku akan guna video sendiri. Video bukan live. Video biasa. Nanti korang tengok, nampaklah dekat YouTube. Masih awal lagi ni, masih awal lagi. Tak ada hal, masih awal lagi. Sebab esok cuti. Masih awal lagi. Geram aku tempat ni. Geram aku.
Belakang kot, wey. Tahu. Okey, geng. Ay, aku malas lah tengok. Aku nak tengok yang real ni, real. Aku pergi sorang-sorang, geng. Geng, sekarang ni, aku pergi sorang-sorang kat sana, depan. Walaupun tak ada. Jadi apa yang berlaku, geng? Minta maaf lah, ya. Kau pergi sorang-sorang, ya.
Jap, panggil abang sebelah. Eh, tolong viewers, siapa yang tengok live saya ni, tolong panggil abang sebelah datang jap. Tolong jap viewers. Black. Black. Memang masuk air guys ni. Black. Masuklah gila wokitoki. Black. Kau kat mana gila? Aduh. Jap panggil abang sebelah jap. Tolong abang sebelah masuk jap. Tolong masuk jap abang sebelah. Black. Black. Jangan main-main dulu Black. Jangan main-main Black. Jangan main-main Black. Woi. Black. Jangan call, jangan call, jangan call. Jangan call. Jangan, jangan, jangan call. Please, jangan call. Jangan call. Please, please, jangan call, jangan call. Sahabat saya pakai handphone lagi satu ni. Please guys, jangan call, jangan call. Jangan call. Tolong jangan call. Jap, jap. Sebagai viewer jangan tengok. Jangan call. Jangan call. Jangan call. Jangan tolong jangan call. Sebab saya pakai handphone lagi satu. Ini bukan handphone yang saya buat hunting ni. Jangan call. Jangan call guys. Jangan call. Jangan call. Jangan call. Ini handphone yang saya hunting. Tapi handphone ni tak dapat. Line tak kuat. Saya pakai handphone yang saya guna untuk call ni. Tolong, tolong jap. Jangan call. Jangan call. Tolong, tolong. Abang Os jangan call. Abang Os jangan call. Black hilang tau. Jangan call. Ya. Yeah. Eh, Long, kau kat mana, Long? Aku dekat bahagian dalam, bahagian dalam. Long, kau kat mana? Kunci tadi jaga tu. Kau tengok aku flick camera ya. Ah, tu tu dia nak. Dia nak tanya. Ya. Aku bunuh dia. Tu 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 tu. Tu jaga datang ah, tu datang. Bang, sini bang. Bang. Saya panggil pakai walkie-talkie tak datang. Saya panggil Black pakai walkie-talkie dia tak datang daripada tadi. Ha? Black. Bang. Dalam bang, saya pergi tengok jap. Saya pergi tengok Black kat dalam. Kat dalam ni. Sudah mesti aku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Black. Oh Black. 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 Apa benda bau ni? Astaghfirullahalazim. Bau apa ni? Ada bau ah. Ada bau, ada bau. Ada bau. Ada bau sikit guys. Black. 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 Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa janna min baini aydihim sabda wa min khalfihim sadda fa syaitanu fa hum la yusirun.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون الله أكبر وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون بسم الله الذي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون بلاك jangan main tu black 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 Black. Oh, tu. Black. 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 Tu black. Black. Black tu. Bang, black bang. Black masuk black, masuk black. Aku dengan Abang Sebulah. Sekarang viewers saya dengan Abang Sebulah tengah cari black. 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 Allahu akbar. La ilaha illallah wa akbar. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Allah. Kuntilanak. Allahu akbar. Black. Black. Bang. Bang. Black. Saya panggil dia banyak kali dah bang, dia tak datang. Tadi dia macam tak ada mood langsung. Lepas tu saya cakap, sabarlah aku nak masuk ni kan. Lepas tu saya kata nak pergi berak kejap. Tunggu kejap, tunggu kejap. Black. Black. Dah pening, pening, pening je jam. Tu dengar tu, dia tengah ni. Dia tengah cakap ni. Tak, bukan channel lain. Channel lain. Black, black masuk black. Tak boleh, memang tak boleh. Walkie talkie dia buat. Dia buat walkie talkie saya. Ha, dia buat walkie talkie saya. Black, masuk black. Tempat ni besar bang. Saya pergi cari kat sana boleh? Saya cari kat bawah. Jom, saya cari kat bawah. Dia berada berapa lama kan? Dalam... Tak tahu, saya pergi berak tadi. Black! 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 Oh, sudah. Black! Berapa minit eh? Black hilang. Berapa minit black hilang? Berapa minit black hilang? Berapa minit guys, black hilang? Berapa minit guys, black hilang? Guys, berapa minit? 10 minit, 15 minit. Black abang, astaghfirullahaladzim bang. La ilaha illallah. Nak mati biru. Kucing, kucing. Kejut saya. Kucing. Kucing, kucing. Itu kucing bang. Ini kucing, kucing. Kucing putih. Kucing. Tempat ni besar bang. Pening saya bang. Kucing. Black. Black. Mau boleh panggil ni tak? Ada siapa? Buka kan? Itu bukan. Bukan, bukan. Itu orang bantuan.
tak jadi ni. Saya masuk jap buat melu. Baik, saya pecah kan, pecah. Saya masuk ke sana. Black. Black. Oh, Black. Jangan main tu. Black. Black, tempat ni bukan main-main, Black. Please lah, Black. Percayalah cakap aku, Black. Tempat ini bukan main-main. Tempat ini bukan main-main, Black. Tempat ni bukan main-main, Black. Gentle. Black. Oh, Black. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bang. Ada benda terbang, bang. Okey. Saya okey. Saya okey, bang. Tak apa. Saya okey. Saya okey, bang. Saya okey. Ya, saya masuk, jap. Black. Benda tadi, benda putih tadi terbang. Nampak tak, guys? Black. Oi, Black. Oi. Wajanna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashanna fa'u ma yusirun. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Untuk gaya. Sekejap, bang. Tak kira. Masuk Black. Black, orang pun tengah cari kau ni, Black. Bang, kalau nak sabar ni, dah mahu beri-beri-beri. Jam. Dia main kat mana, bang? Dia main kat atas, ya? Oh. Okay. Tu siapa tu, bang? Security ya, bang? Security kot. Ha? Cikgu.
Cikgu ke? Cikgu, cikgu. Oh, cikgu. Baik. Tadi dia masuk, lepas tu saya panggil-panggil, tak tahu, buat bodoh je. Mak ni jauh kan, hospital ni kau ingat kecil je. Black. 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 Azan eh, Black. Saya Azan eh. Saya Azan eh. Woi. Black, Black. Jap masuk. Bang, bang, jap. Macam mana bang? Macam mana? Macam mana bang nak buat ni? Macam nak buat ni? Tadi tak ada tu. Macam mana? Macam mana nak buat? Aku azan eh? Aku azan eh? Aku azan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Minal jinnati wal nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kunja al-haqqal wa zaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asmihi syai'un fi addi wala fi dami wa huwa samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Share-share lagi je. Masih baik tak? Saya tak tahu nak cakap pun, no comment. Yang pasti jam aku. Siapa nak saya henti kat dalam sana sekejap? Siapa nak saya henti kat dalam sana sekejap? Siapa nak saya henti kat dalam? Ui, serius lama papa. Bang, kejap eh bang eh. Saya main dekat je. Boleh eh? Terima kasih. Sekejap eh. Saya tunaikan janji. Pergi duduk kat tengah tu. Burung kat mungkin tadi. Buat melu. Jadi kat sini saya nampak tu raya. Brightness pun full, yes.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ala Sulaiman fil alamin. Oh, kat sini memang energi astral kuat lah guys. Kat sini saya boleh bagi tahu energi astral kuat. Cuma ada rezeki ada guys. Tak ada, tak ada. Kat seko kat sini. Hospital permai besar tau. Allahumma sallu ala sayyidina Muhammad. Apa benda-benda putih tu? Subhanallah. Allah wabarakatuh. La ilaha illallah. Kucing ke tu? Kucing bye bang. Klek kau wey. Kau main kat situ apa? Oh kau ni. Buat aku terkejut. Kucing eh, kucing, kucing. Berani betul kucing ni. Ha. Itulah. Tu yang pelik tu. Kucing ni makan apa? Makanan ni. Oi. Siapa tahu? Aloh, esok repeat sini lagi. Masuk ni dah dua kali saya repeat kat sini. Semalam dengan hari ni. Nenek kebayan. Ada-adalah guys. Tak ada-tak adalah. Oh, kena lagi teruk. Masih teruk lagi. Tengok sekejap Black. Tengok Black sekejap kan, kawan. Kita tengok Black sekejap. Kesian ni. Black, kawan Black. Kawan Black, kawan. Okay, tu. Thank you, baby shout. Go guys, go. Thank you, baby shout. Steady. Black dah okey lah. Asap tu wap dia. Ha? Asap? Serius lah? Berasap badan dia. Guys, tak tahulah yang guys eh. Ini no comment lah. Tapi tengok sendiri lah. Sekejap saya tutup lampu. Saya tutup lampu eh. Korang tengok. Tak tahulah wap ke apa ni. Ni asap ni. Sekejap tengok ni. Tengok eh. Ni. Ni badan dia. Ni. Tu. Tu apa tu? Nampak tu?
Nampak tak ni? Ni apa ni? Ni bukan rokok guys. Tu. Ni. Tu. Nampak tu? Tu. Ni apa ni? Tak ada rokok. Tak ada rokok kat sini. Wap kot. Mungkin wap. Wap. Kita tak tahulah. Ni wap ni. Wap ni. Nampak ni. Nampak tak? Nampak ni berasap ni. Berasap ni. Bukan asap rokok ke Long? Tak ada rokok sini bang. Sumpah demi Allah tak ada rokok. Tak ada orang isap rokok kat sini. Black, asap. Azul, buka. Awal, awal, buka mata, buka mata, Black. Buka komen. Buka baca komen, Azul. Tak ada asap rokok kan? Sumpah demi Allah tak ada asap rokok sini. Tu kenapa bang eh? Berasap tadi tu? Wap, wap. Wap eh? Tak tahu. Dah hilang lah? Dah tak ada dah? Azul. Cuma mati badan ni panas? Macam wap ni tu. Tak sup. Tak sup apa? Bukan macam kau tak sup. Ni tuan tunjuk benda yang betul. Kau sini nampak tak tahu lah asap ke wap. Tak sup. Masih lagi eh? Thank you Siti. Terima kasih Siti. Diorang ni tahu, dah tahu benda ni memang emosi. Kau saja nak kacau emosi aku. Toki saya? Mana toki? Ha? Ini toki saya ada. Ni. Ha. Thank you, terima kasih bagi gula-gula. Thank you guys. Go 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 go. Ha? Oh, kita pesan dulu. Ha, duduk aku. Dekat jaket dia ada bukti lagi tak? Terima kasih. Thank you, Lina. Ha, semua dah dekat saya. Thank you, Lina. Thank you semua. Thank you, Datuk Zah. Thank you, guys. Go, guys. Go, go, go. Go, guys. Masih ada masa lagi, guys.